Kasih action. Action dah lah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi. Maghdubi 'alaihi waladdallin. But you need to improve, huh? You need to say it properly. Okay, you need to cakap tu betul. Kau tidak lain makna dia. Yeah? Wait, I want to sing something special song. Nak nyanyi. Nak lagi. Besok kita nak pergi masjid. Nak tolong ni, the charity fund. Nak tolong orang-orang miskin. Remember I told you, the little boy and the little girl who have no mommy and daddy. Kesian dia. Mommy can come. Of course I am coming. I want to donate some baju, some makan-makan. You want to help me? Yeah. Okay, good girl. Good night. Gigi mana? Mana gigi nak patah lagi kan? Tengok. Mana tak? Yang nak patah mana lagi? Itulah. I tuju kan, jangan makan aiskrim banyak sangat. Tak cantik lah. Smile. Gugu gagal. Okay.